ubat batuk yang bagus untuk pesakit COVID COVID-19. Covid. Okay, Cordel. Cordel Cool Away. Harga dia lebih kurang RM33.90 lah. Okay, volume hydrographic paniculate extract. Okay, biasa kalau orang lepas COVID ni dia batuk, dia nak cakap sikit dia tak lepas. Sebab virus tu attack dia punya paru-paru. Okay, ini obat dia macam P soft gel. 30 kapsul. Okay, vegetable capsule. Okay, dalam ni ada 3 papan. Okay, 3 papan. Jadi satu papan tu lebih kurang RM11. Semoga cepat sembuh. Okay, dapatkan di farmasi yang berdekatan. Terima kasih.